Seorang ibu sempat berkongsi sebuah rakaman video memaparkan lukisan dalam buku tulis anak perempuan yang ditemuinya. Dalam rakaman tersebut, si ibu terkejut apabila mendapati 17 lukisan dalam buku tersebut agak menyeramkan. Lebih menakutkan apabila contengan berupa entiti itu menggunakan hanya pen hitam. Malah imej seram berkenaan dilukis dalam keadaan ternganga, berdiri serentak beramai-ramai dan sebagainya. Perkongsian tersebut telah mendapat pelbagai reaksi dan nasihat daripada warganet.